Yesep, aku pakai on yes. Baiklah, hari ini kita akan belajar tajuk gerhana. Okey, sebelum kita mengetahui dengan lebih lanjut apakah yang dikatakan gerhana, okey, perhatikan gambar berikut. Gambar di atas menunjukkan keadaan persekitaran yang dialami oleh manusia di bumi semasa berlakunya fenomena gerhana. Perhatikan ke arah langit. Apakah yang berlaku kepada matahari? Pernahkah kamu mengalaminya? Bagaimanakah fenomena gerhana berlaku? Okey, jom kita pelajari tajuk gerhana dengan lebih lanjut. Baiklah, sebagaimana yang kita semua tahu, terdapat dua jenis gerhana, iaitu gerhana bulan dan gerhana matahari. Jadi hari ini kita akan belajar apakah yang dimaksudkan dengan gerhana bulan. Gerhana bulan berlaku apabila bumi dilindungi bulan daripada cahaya matahari. Bayang-bayang bumi akan terbentuk di permukaan bulan. Perhatikan kedudukan matahari, bumi dan bulan dalam gambar rajah di bawah. Bagaimanakah gerhana bulan berlaku? Okey, matahari merupakan sumber cahaya dalam sistem suria. Cahaya matahari bergerak dalam garis lurus dan dapat menembusi objek lekat seperti bumi. Okay, semasa gerhana bulan, bumi berada di antara matahari dan bulan. Okay, matahari, bumi dan bulan berada pada garis lurus. Okay, perhatikan gambar rajah berikut. Gerhana bulan berlaku pada waktu malam apabila bulan berada pada fasa bulan purnama. Bumi menghalang cahaya matahari daripada sampai ke bulan. Bayang-bayang bumi terbentuk di permukaan bulan. Gerhana bulan berlaku sehingga 3 kali dalam setahun. Tempoh fenomena gerhana bulan biasa berlaku sehingga beberapa jam. Kawasan gelap di belakang bumi ataupun umbra ialah kawasan yang dihalang sepenuhnya daripada cahaya matahari. Kawasan gelap separa atau penumbra ialah kawasan yang dihalang oleh sebahagian sahaja daripada cahaya matahari. Okay, perhatikan gambar rajah di manakah kawasan penumbra dan juga kawasan umbra. Okay. Nah, sekarang kita lihat bagaimana gerhana bulan penuh dan gerhana bulan separa. Gambar rajah di bawah menunjukkan peringkat fenomena gerhana bulan yang dapat dilihat dengan menggunakan mata kasar. Dalam peringkat tersebut, kita dapat melihat dua jenis gerhana bulan iaitu gerhana separa dan gerhana bulan penuh. Bagaimanakah peringkat-peringkat gerhana bulan berlaku? Okey, perhatikan gambar rajah di bawah. Okey, gerhana bulan separa mula kelihatan apabila bulan bergerak keluar daripada kawasan gelap separa ke kawasan gelap penuh. Gerhana bulan penuh dapat dilihat apabila seluruh bahagian bulan berada dalam kawasan gelap penuh ataupun kawasan umbra. Gerhana bulan separa akan kelihatan semula apabila bulan bergerak keluar daripada kawasan gelap penuh ke kawasan gelap separa. Okey, bulan tidak kelihatan gelap semasa gerhana bulan penuh kerana tetapi berwarna kemerah-merahan.
Ini kerana kesan serakan dan pembiasan cahaya apabila cahaya matahari melalui atmosfera bumi. Baiklah, sekarang kita lihat peringkat-peringkat gerhana bulan. Okey, perhatikan gambar rajah di bawah. Okey, pada kedudukan yang keempat, berlakunya gerhana bulan penuh di mana keseluruhan bulan dilindungi ataupun dilindungi oleh bumi. Okey, manakala 1, 2 dan 3 ialah peringkat di mana gerhana bulan separa. Begitu juga pada peringkat 5, 6 dan 7, okey, gerhana bulan separa. Okey. Berdasarkan gambar rajah di atas, okey, kita juga boleh pindahkan maklumat ke dalam bentuk carta palang seperti di bawah. Okey. Perlu diingat apabila kita ingin membina carta palang, kita mesti mempunyai dua pemboleh ubah, iaitu mengetahui pemboleh ubah, iaitu pemboleh ubah manipulasi dan juga bergerak balas. Okey, jadi berdasarkan carta palang berikut, okey, apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi? Ya, masa. Manakala pemboleh ubah bergerak balas ialah bahagian bulan yang kelihatan semasa gerhana bulan. Okey, berdasarkan carta palang, pada pukul berapakah gerhana bulan penuh mula kelihatan? Okey, perhatikan carta palang. Okey, ya. Gerhana bulan penuh berlaku pada 11.30 malam. Jadi cikgu harap kamu telah faham dengan penerangan ataupun bagaimana untuk melukis carta palang berdasarkan gambar rajah. Okey. Baiklah, daripada apa yang telah kita bincangkan sebentar tadi, dapatlah kita simpulkan di sini, gerhana bulan berlaku apabila bumi berada di antara matahari dan bulan pada satu garis lurus. Gerhana bulan penuh berlaku apabila kedudukan bulan berada di kawasan bayang-bayang bumi yang gelap sepenuhnya. Gerhana separa berlaku apabila sebahagian bulan berada di kawasan bayang-bayang bumi yang gelap. Baiklah, sekian sahaja untuk kali ini. Bersambung kembali dengan tajuk Gerhana Matahari. Okay, sampai jumpa lagi. Sekian, terima kasih.